Setiati binti Jusof berasal daripada Kota Baru Kelantan dan menetap di Kota Baru Kelantan. Sudah berkahwin. Suami saya Wan Zulkifli bin Wan Abdullah, seorang peguam dan mempunyai 3 orang cahaya mata. Dan saya merupakan anak yang ketujuh daripada 7 orang adik-beradik. Saya memulakan kerjaya sebagai seorang peguam pada tahun 2003 di Kota Baru Kelantan. Dan pada tahun 2006, saya telah memasuki dunia akademik sebagai pensyarah undang-undang di Universiti Teknologi Mara Cawangan Kelantan. Semasa saya melibatkan diri dalam dunia akademik, saya telah melanjutkan pelajaran di peringkat PhD di Universiti Melaya dalam bidang Halal Food Regulation. Sebenarnya titik kerjaya saya sebagai seorang usahawan bermula semasa saya melanjutkan pelajaran di peringkat PhD, kerana dia sebenarnya selari dengan bidang pengajian yang saya ambil iaitu Halal Food Regulation. Dari situ saya terdetik untuk memulakan bisnes dalam bidang makanan yang berkaitan dengan F&B, kerana kalau kita tengok di luar sana, supplier ataupun manufacturer ataupun individu yang terlibat dalam bidang makanan kebanyakannya adalah non-Muslim. Di situ saya timbullah satu kesedaran untuk saya membekalkan bahan-bahan makanan yang mempunyai pensijilan halal. So dari situlah bermulanya minat saya untuk menceburi bidang perniagaan. Barang-barang